Kalau kita sebut tentang merdeka, mungkin ramai yang bayangkan ia satu perjalanan yang lurus je kan? Tapi sebenarnya tak macam tu langsung. Ia lebih kepada satu medan pertempuran idea di mana macam-macam wawasan bersaing untuk menentukan apa sebenarnya jiwa negara baru yang akan lahir. Jom kita bongkar jalan-jalan yang berbeza ni. Okey, jom kita fikirkan soalan ni. Lepas je Perang Dunia Kedua tamat dan Jepun menyerah kalah, semangat untuk bebas tu membara kat seluruh tanah Melayu. Tetapi, soalan yang paling besar waktu itu bukanlah kalau kita akan merdeka. Tapi, negara merdeka kita tu nanti nak jadi macam mana rupa dia. Dan benda ni, ha, ia mencetuskan satu perdebatan yang sangat-sangat panas. Ini bukan setakat borak-borak biasa tau. Ini betul-betul pertarungan visi. Ada yang nak negara berasaskan bangsa, ada yang nak ikut acuan agama, ada yang lebih keciri dan ada juga yang percaya pada kerjasama pelbagai kaum. Masing-masing ada blueprint sendiri. Okey, untuk kita betul-betul faham semua perdebatan ni, kita kena rewind sikit. Kita kena tengok apa sebenarnya suasana kat tanah Melayu sejurus selepas Perang Dunia Kedua tamat. Jadi, ada beberapa perkara penting yang jadi pemangkin. Satu, kesedaran politik rakyat tengah memuncak. Semua orang dah celik politik. Pada masa yang sama, British letak satu syarat yang tak boleh nego langsung. Diorang kata, "Korang kena buktikan dulu yang korang semua boleh bersatu padu, baru kami bagi merdeka." Fuh, tekanan ni memang memaksa semua orang untuk fikir macam mana nak cari jalan ke depan. Jom kita tengok visi besar yang pertama. Dan yang ni memang satu idea yang cita-citanya melangkaui sempadan tanah Melayu sendiri. Konsep Melayu Raya ni, fuh, sangat berpengaruh masa tu. Bayangkan impiannya adalah untuk mewujudkan satu negara gergasi yang menyatukan semua orang Melayu kat Nusantara ni, Melaya, Indonesia dan kawasan sekitarnya, semua di bawah satu bumbung. Asasnya, ikatan budaya, bahasa dan warisan yang sama. Dan yang menariknya, kalau kita tengok jadual ni, idea ni bukan baru muncul tau. Ia dah ada sebelum perang lagi, dibawa oleh KMM, pimpinan Ibrahim Haji Yakub. Lepas perang, semangat ini disambung pula oleh PKMM. Ini tunjukkan betapa kuat dan mendalamnya impian Melayu Raya ni dalam sanubari ramai orang pada masa itu. Tapi, jangan kita ingat semua orang setuju dengan idea Melayu Raya. Oh, tidak. Ada banyak lagi suara-suara lain masing-masing dengan impian dan tuntutan yang berbeza-beza. Nah, kat sini kita nampak satu lagi aliran pemikiran yang sangat kuat, wawasan untuk sebuah negara Islam. Mula-mula pada tahun 1947 muncul Hizbul Muslimin, matlamat diorang jelas nak jadikan Melaya sebuah negara Islam. Walaupun parti ni tak bertahan lama, apinya tak padam. Idea ni diwarisi dan disambung oleh PAS yang ditubuhkan pada 1951. Dan PAS tambah lagi satu elemen penting, kedaulatan bahasa Melayu sebagai bahasa rasmi tunggal. Lepas tu, ada pula kumpulan yang lebih berapi kita cakap pasal angkatan pemuda insaf atau API yang dipimpin oleh Ahmad Bustamam. Diorang ni nak demokrasi dan keadilan sosial. Falsafah diorang macam ni. Kita cuba runding dulu, tapi kalau tak jalan, kita sedia berjuang guna kekerasan. Memang satu pendirian yang sangat berani. Dan jangan kita lupa ya, perdebatan hangat ni bukan berlaku kat Semenanjung je. Jauh di Borneo pun ada suara-suara lantang. Contohnya kat Sarawak. Ada yang menentang British dan nak kembali ke bawah pemerintahan keluarga Brooke. Tapi ada juga yang lebih radikal macam pergerakan pemuda Melayu sampai sanggup tubuhkan rukun 13 dan berkorban nyawa. Kat Sabah pula, tuntutan diorang simple dan jelas. Kami nak merdeka daripada British. Titik. Okey, so kita dah tengok macam-macam idea yang saling bersaing kan? Melayu Raya, Negara Islam, Perjuangan Radikal. Tapi dalam semua kekecohan ni, satu pendekatan yang baru mula terbentuk. Satu visi yang tak fokus pada perbezaan tapi pada kerjasama. Dan perubahan ni paling jelas kita boleh nampak dalam perjalanan AMNO. Tengok ni. Masa AMNO ditumbuhkan tahun 1946, fokus utama diorang adalah untuk lawan Malaysian Union dan pertahankan hak orang Melayu. Tapi, bila masuk tahun 1951, di bawah Tunku Abdul Rahman, ada satu anjakan strategik yang besar. Slogan bertukar jadi Merdeka. Fokusnya sekarang adalah untuk capai kemerdekaan melalui rundingan. Ah, Anjakan inilah yang buka pintu seluas-luasnya untuk kerjasama. Pada waktu yang sama, dari pihak IMIC muncul satu tuntutan yang sangat-sangat penting. Boleh kata inilah salah satu teras kepada pembinaan negara bangsa kita. Tuntutan mereka, Cuma satu, satu kerakyatan tunggal untuk semua orang yang anggap Malaya ni tanah air mereka. Ini satu idea yang besar, satu langkah ke arah satu identiti Malaya yang dikongsi bersama. Dan kepingan puzzle ini dilengkapkan oleh MCA. Pemimpinnya Tan Cheng Lok. Ada satu blueprint yang jelas. Dia bayangkan sebuah negara yang demokratik, berbilang kaum dan dibina atas kerjasama antara etnik. Nampak tak? VC ni memang ngam dan selari dengan apa yang AMNO dan Mike perjuangkan masa tu. Tapi ada satu plot twist yang menarik. Pengasas AMNO sendiri, Dato' On Jaffa, dia keluar dari AMNO dan tubuhkan parti baru iaitu IMP. Visi beliau, sebuah negara yang langsung tak berasaskan kaum, bersatu di bawah slogan Tanah Melayu untuk orang Melaya. Satu idea yang sangat progresif, tapi mungkin ia terlalu mendahului zaman. Jadi, persoalannya sekarang, dengan macam-macam blueprint atas meja, macam mana satu daripadanya yang akhirnya berjaya? Macam mana satu jalan je yang dipilih? Ah, jawapannya ada pada satu halangan yang terakhir. Inilah dia, syarat British tu. Diorang cakap simple je. Kemerdekaan boleh diberi, tapi ada satu syarat yang tak boleh dirunding. Kaum-kaum utama, Melayu, Cina dan India mesti buktikan dulu yang mereka boleh bekerjasama. Ultimatum ni macam satu paksaan yang positif. Dia tolak semua pemimpin utama untuk duduk semeja dan cari titik persamaan walaupun masing-masing ada agenda sendiri. Dan hasilnya, Para pemimpin UMNO, MCA dan MIC sedar cara terbaik untuk melindungi kepentingan komuniti masing-masing ironinya adalah dengan bekerjasama. UMNO melindungi kepentingan Melayu, MCA menjamin masa depan komuniti Cina dan MIC memperjuangkan kerakyatan untuk komuniti India. Gabungan inilah model perkongsian kuasa inilah yang kemudiannya menjadi asas kepada Parti Perikatan. Jadi inilah dia, inilah jalan yang akhirnya dipilih untuk menuju merdeka. Bukan jalan Melayu raya, bukan jalan negara Islam, dan bukan juga jalan perjuangan bersenjata. Sebaliknya, ia adalah jalan tengah, jalan kompromi, sebuah model kerjasama pelbagai kaum yang bukan saja berjaya meyakinkan British, tapi juga memenangi hati rakyat dalam pilihan raya. Dan ini membawa kita ke soalan terakhir untuk kita fikirkan sama-sama. Walaupun satu jalan dah dipilih pada tahun 1957, cuba kita renungkan. Blueprint-blueprint yang bersaing ni, adakah ia dah hilang macam tu je? Gema idea-idea awal tentang bangsa, agama dan identiti kebangsaan tak ke kita masih dengar dalam perbincangan-perbincangan di Malaysia hari ini? Sejarah ini nampaknya bukan sekadar cerita lama. Ia masih hidup dan terus membentuk siapa kita pada masa kini.